Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menerima 57 laporan kesan mudarat berikutan imunisasi AEFI bagi kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun yang mendapatkan suntikan vaksin melalui program imunisasi COVID-19 kanak-kanak PKID setakat ini. Timbalan Menterinya Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata 56 daripada kes berkenaan adalah dalam kategori tidak serius, manakala satu kes serius membabitkan kanak-kanak yang mempunyai sejarah penyakit asma namun sudah sembuh sepenuhnya daripada AEFI selepas menerima rawatan di hospital. Beliau kata demikian pada sidang media selepas meninjau perjalanan PKID di Sekolah Kebangsaan Saujana Indah. Sehingga kini, seramai 564,220 kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun sudah menerima suntikan pertama vaksin COVID-19. 15.9% pencapaian nationwide dengan angka 564,220, dan juga semalam kita telah melakukan 50,000 suntikan atau peningkatan yang baik. Dengan itu juga bermakna ada kenaikan daily increase in percentage adalah 1.5%. Kita tengok semalam pagi dulu adalah 14.5%. Hari ini 15.9%. Dan kita punya target seperti yang semua orang tahu, kanak-kanak ada 4 juta dan kita target 80%, 36 juta, dan kita nak capai 70% dalam tempoh 2 bulan daripada kita bermula. Ini memerlukan kerjasama yang erat semua stakeholders memegang taruh. Yang penting adalah KPM sendiri dan juga agensi-agensi yang lain. Saya ambil kesempatan untuk ucap terima kasih kepada semua yang telah bekerjasama dengan erat, bersatu padu demi keselamatan anak-anak kita. Demi keselamatan anak-anak kita. Saya nak ulang sekali lagi, semua orang dah diberi vaksin. Kalau kita tengok 97.5%